Bye, Dede. Elok-elok naik boat. Bye-bye. Bye. Balik bila pula? 16 hari Malaysia. Hari Malaysia. Alif kahwin? Jangan cerita orang. Bye. Bye, Dede. Bye, Dede. Dede pergi Tioman kan? Haa. Pergi sekolah tu jangan tunjuk tu. Ustaz nampak perah Alisha tu kan. Bye. Bye. Kan nampak aku sekali. Bye-bye. Tertinggal handbag kau ke macam mana, Alisha? Kau memang confident bye-bye kau kan? Bag semayang dia lah. Kau boleh telekong aku, ya? Oh. Confident kau dah balik. Itulah kerja kau. Aku dah check dah. Baru nak hantar video. Ha? Memang handbag tertinggal. Bag telekong tertinggal. Tu je. Aku ingat sampah tadi nak buang. Sesuai. Handbag besar-besar alam tertinggal.